Ripop, papa, papa. Oi, ya. Apa? Saya impostor.
apa? Yellow dengan hijau. Yellow? Yellow dengan hijau. Kuning sama hijau. Ah. Hey, hey. Orange. Sorry, sorry. It's kill me. Oh my goodness. Slumber lagi. Apa hal saya mau ngomong apa pun. Bila panas yang teh botol. Lihat betul, lepas tu mata tin, lepas tu kola tin. Kola ni apa? Kola sama mata. Thank you, everyone.